Juara bertahan Liga Super, Johor Darul Ta'zim, JDT, dijangka memberi peluang kepada pasukan Kelantan menggunakan hikmat pemain mereka bagi memperkuatkan pasukan. Kabar angin ini mula hangat diperkatakan selepas dikongsi pemilik kelab, Norizam Tukiman, menerusi laman sesawangnya. Perkara ini turut dibincangkan dalam pertemuan antara Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Tunku Ismail, Sultan Ibrahim, TMG, dan Zam Saham pada siang hari. Prestasi pelajar Fandi Ahmad juga berkembang positif dengan kekuatan pemain JDT yang mempunyai pengalaman dan latihan intensiti tinggi bersama Harimau Selatan. Kehadiran pemain JDT juga mampu memberi nilai tambah kepada pelajar Frank Bernhard yang kini menduduki tangga ke-13 Liga.